back to my channel. Okay, hari ni saya akan tunjuk tutorial makeup 2 minit saja. So ni adalah alat-alat makeup yang saya guna untuk makeup nak pergi kedai. So first kali kita guna vitamin setting spray by Sugar Gold. Best, wangi. Lepas tu next kita guna Flawless Cover Cushion. Dia punya kod 01 Light Beach by Wardah. Boleh dapatkan di Watson ataupun Guardian. Lepas tu lip balm Mary Kay dan 3-in-1. Boleh buat lipstick, blusher and eyeshadow.